Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Syahira binti Syamsuri, penyuluh pengurus dari Pusat Internet Komuniti Camblun. Okey, untuk hari ini saya akan menunjukkan tutorial menggunakan website Canva untuk membuat kad jemputan. Sebagai contoh, kad jemputan untuk kenduri ataupun majlis akikah. Pertama kali boleh search dekat bahagian Google, type Canva, canva.com. Okay. Untuk website Canva ni kita perlu create account dulu sebelum nak gunakan template yang disediakan lah. Okay, kalau belum ada account boleh sign up, register. Kalau dah ada account terus sign in saja. Okay, pergi dekat bahagian template. Kalau untuk buat kad jemputan boleh template invitation. Okay, kemudian boleh gunakan template yang sedia ada ni. Boleh pilih ikut keselesaan ataupun yang mana yang kesukaan sendirilah. Sebagai contoh, saya ambil yang ni. Okey, kemudian boleh edit mengikut maklumat ataupun info yang kita nak masukkan sendirilah. Ini sebagai contoh, tulis majlis. Dia boleh ubah kedudukan. Kemudian kalau nak letakkan nombor WhatsApp ataupun ni info ni terpulang kepada masing-masing lah. Ni contoh yang saya sediakan. So dekat tulisan ni kita boleh ubah. Bahagian sini dia ada beberapa jenis tulisan yang boleh kita gunakan. Contoh kalau yang ada simbol macam ni, yang ni berbayar, tapi kalau yang tak ada simbol ni kita boleh gunakan macam biasa sebab percuma. Okay, contoh yang ni. Okay, kalau yang tak ada simbol tu percuma lah. Okay, kemudian kalau nak ubah color pun boleh, ambil dekat bahagian sini. Kemudian pilih color yang kita nak. Tulisan ni saya nak buat tulisan. Contoh tulisan ni. Okey. Sini pun kalau nak ubah size boleh highlight, kemudian dekat bahagian sini untuk kita ubahkan size kecil ataupun besar. Kemudian contoh lah kalau nak masukkan ikon WhatsApp ataupun location, untuk location yang kita letakkan ni untuk nampak lebih official lah. So pergi dekat bahagian elemen. So dekat bahagian elemen ni kita boleh search ikon ataupun shape yang telah disediakan lah. Okay, contoh saya search ikon WhatsApp. Boleh pilih yang free. Kalau yang pro macam ni, yang ni berbayar. Okay, boleh pilih yang free. Ikhlas
format boleh juga search. Kalau nak rotate, nak sengit ke, just ambil situ. Boleh kalau color yang dia sediakan ni kita nak ubah, tak nak color merah, boleh ambil kat sini kemudian tukar. Boleh ikut kesesuaian masing-masing. Kemudian kalau nak tambah bunga ataupun sebagainya kat tepi ni, search dekat bahagian sini juga. Ok, tulis flower. Sama juga boleh pilih yang tulis free ni lah. Contoh yang ni. Ataupun saya tak sini. Okay, so nampak tak dia bertindih dengan tulisan di belakang kan. So kita boleh ubah tulisan tu naik ke atas, ambil position then forward. So nampak tak perubahan kat sini. Tulisan berada di atas gambar yang kita letakkan tu lah. So dia nampak 3D lah. Ni dah dia jadi tak jelas sebab tulisan color ni kan. So kalau kita ubah color hitam, so dia akan jadi macam tu lah. Okay, ni saya nak tunjuk contoh kalau kita nak gambar yang di belakang tu nampak 3D. So boleh gunakan function positioning. Function positioning untuk meletakkan gambar ataupun ikon di belakang tulisan. Okay, nampak tak? So dia akan jadi macam ni. Okay, ni contoh. Boleh edit ikut kesesuaian masing-masing. Okay, ni contoh nak tulis baby. So nampak tak dia bertindih dengan tulisan ni kan, tak nampak. Sama juga ambil dekat bahagian sini, position dan forward. So tulisan ni akan berada di atas background belakang ni lah. Okay. Ni kalau tak nak boleh padam. Saya nak tunjuk contoh. Ni kalau nak guna gambar yang sama, boleh copy. So tarik kat sini. So sama kan, dia nampak yang belakang tadi bertindan. Boleh position back sampai kita punya yang gambar tu dia akan naik di atas ni. Okay, so macam ni, simple dan contoh sajalah. Boleh edit mengikut kesesuaian masing-masing. So cara nak download dekat bahagian sini. Okay, kemudian ni kalau Mac Pro ni maksudnya berbayar. So boleh, kalau ni kena padam lah sebab yang ni berbayar. Boleh gunakan yang free. Okay, yang free contoh kita search. Kita ambil yang ni tadi. Boleh edit ikut kesesuaian masing-masing, keselesaan masing-masing. Okay, download dekat bahagian sini. So kalau dia naik tak ada dah yang pro tu, bermaksud template yang kita gunakan ni percuma lah. Okay, ni dia bagi suggest boleh print dalam bentuk PDF. Kalau nak print dalam nak save dalam bentuk gambar pun boleh pilih PNG ataupun JPG.
nak dalam PDF pun boleh. So saya pilih JPG, kemudian download. So siap. Jadi berikut adalah contoh jemputan menggunakan website Canva. Semoga bermanfaat untuk semua. Terima kasih.